Dan semalam saya ada dapat satu video lah yang orang share lah. Ha, mana ustaz selebriti terkenal ni bukan selebriti lah. Ustaz popular sekali dia tadi tanya. Ustaz hukum. Kalau kita beli lauk kedah, ha, ceduk. Apa hukum? Ha, dia kata kalau ceduk-ceduk lauk gitu, ha, dia kata haram lah. Tuan-tuan pergi kedai makan. Terutama rest, restoran nasi campur lah. Saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan buat mana satu? Pertama tuan-tuan ambil makanan. Ceduk, ceduk, ceduk. Ambil, ambil, ambil. Ha, kemudian tuan-tuan tentukan harga. Ah, ha, pergi tunjuk kat kedai ke, kat cashier ke. Ha, ini saya makan. Ha. Ya. Eh. Dia pun tengok, tengok, tengok. Kira, kira, kira. Agak, agak, agak. Okey, RM10. Ha, saya RM2, RM2, RM2. RM10. Ha, Okey. Tuan-tuan bayar. Lepas tu tuan-tuan makan. Ha, Satu. Ha? Ataupun tuan-tuan buat hak nombor ni. Tuan-tuan ambil makanan tuan-tuan tentukan harga. Tunjuk dia. Ha ah, ni makanan saya ni. Berapa ya ni? Kita tengok tengok tengok. RM10. Ha hmm, ini contoh aja ya. Okey. Makan dulu. Hmm. Pasal apa dia makan dulu? Sebab kadang-kadang bila dia nak bayar tuan orang suruh makan dulu. Ataupun di meja kita dia datang dikira-kira-kira kita makanlah. After tu after makan baru kita bayar. Ha, which is ambil dan tentukan harga tapi bayar kemudian. Makan dulu. Dua. Ha. Yang ketiga, ambil je makanan. Harga belum ditentukan. Eh ustaz, saya ambil gambar ustaz. Memang awak ambil gambar. Tapi harga belum ditentukan. Betul tak? Eh ada harga tanpa. Nasi putih dua ringgit. Ayam goreng dua ringgit. Eh mana ada ayam goreng dua ringgit sekarang? Enam ringgit. Oh, ha. apa? Sayur tiga ringgit satu senduk. Ha. Ah, Cakap sampai hijau kan? Tentu sambal hijau. Ha. Sambal hijau, lauk dia sedap. Lepas tu dia ada syariah main. syariah main tu. Makanan semua harga jelas. Ha. Yang ketiga, ambil dulu. Makan dulu. After that, baru ditutupkan harga dan bayar. Ha. Saya tanya tuan-tuan. Tuan-tuan buat apa nasa? Model nombor satu, sepakat para ulama harus. Ya. Ha. Eh. Tak kira lah mazhab syafi'i ke, mazhab anafi An ke, mazhab ke, atau ulama-ulama dalam mazhab. Saya boleh katalah ijma ulama sepakat harus. Kerana ini adalah jual beli yang genuine. Haa... Tuan-tuan tertukar harga, bayar dan makan. Whatever product or item it is. Sama ada makanan atau selain makanan. Sebelum tuan-tuan nak guna, tuan-tuan bayar dululah. Dan sebelum tuan-tuan bayar, mestilah ditentukan harga. Macam mana tuan-tuan nak bayar kalau harga tidak maklum? Betul tak? Yang ni pas. Okey, Wichi. Buat ke kedai campur? Bayar dulu. Ha, ada kala kita buat. Ha, tapi rata-rata banyak tak buat. Ya. Ha? Okey, yang kedua, tentu ambil makanan, tentukan harga tapi bayar kemudian. Ha, ini ni banyak kedai buat. Pasal dia suruh kita makan dulu. Hari kita nak bayar, tapi dia suruh kita makan dulu. Ataupun dia tak suruh kita bayar. Dah jadi kebiasaan. Kita akan makan dulu. Tapi kita tunjuk dulu lah harga dia. Ha, saya biasa buat nombor dua tuan. Ya. Kalau saya tak pergi tunjuk makanan kat cashier pun, saya akan panggil tukang kira dia mai. Kira dulu sebelum aku makan. Ha. Which is nombor dua ni tuan-tuan. Majority lama kata pas. Termasuk extended masa syafi'i. Ha. Cuma segelintir saja kata tidak sah dan haram Pasal awak bayar duk lagi, awak bunuh tu. Jual beli tak buat lagi. Bayar tu tak apa lambat tuan-tuan. Jual beli boleh dibuat dengan menangguhkan bayaran. Ya. ah ha. You, can, make a make, you can make a sale say or purchase. Ha. With deferred payment. Ha. Itu kaedah dia. Awak boleh buat jual beli dengan menangguhkan bayaran. Boleh aja. Ha. Ada barang buat jual beli. Bayar kemudian. Banyak je kita buat perenguhan bayaran kan. Hatta atau tuan hari ni rata-rata banyak buat installment. Dalam krisis yang sama lah dia panggil bid taksit ha? <coughs> bayar kemudian tak ada masalah ya ha, tapi ha, buat jual beli dulu lah ini jual beli tak buat lagi makan tu ya eh, tak setakat tertukar harga belum jual beli lagi tuan ha, berapa ringgit ni ha, dua ringgit empat ringgit lima ringgit eh jual beli tak buat lagi tu tu baru dia tertukar harga lepas majoriti kata uh, segala kata tidak sah tapi majoriti kata sah Pasal apa? walaupun dia belum bayar, belum bayar, tapi sudah menafikan jahalatul asinah. As ha. Dia telah menafikan akan kemajulan barangan termasuk harganya. Which is dua benda ni rokok jual beli ya, tuan. Ha. Dan penting sekali kalau tak dia tukar harga akan timbul pertikaian. Ha, betul tak? Jadi kalau dah dia tukar harga, okeylah jadi kalau tuan-tuan buat nombor satu, fine. Nombor dua, okeylah bolehlah boleh ha, Nombor tiga, ni pun kita buat juga. Ambil dulu, makan dulu, harga entah ke mana. Ha, lepas makan baru beriak. Awak oh, makan ke apa tadi? Ah, saya makan nasi separuh, ah, sayur ah, satu sendok. Ah, entah ya, entah tidak dia ambil satu sendok. <tuh> ah, lepas tu, budu sikit, tu sikit, ah RM10 bayar. Betul tak? Jadi, dia makan dulu tanpa menentukan harga. Of course lah dia bayar setelah habis dimakan. Tiga ni, yang ketiga ni kalau tuan-tuan buat, majlis tu lama kata haram. Ha, ya. Yeah. Minoriti saja kata harus. Ha, ada buat juga ni, orang nombor tiga ni. Betul tak? Ha. Ambil dulu, makan dulu, after that baru ditutupkan harga. Eh, saya dah ambil gambar dah. Aku ambil gambar. Harga tak ditukar lagi. Hmm. Ha. Betul tak? Pasal apa tuan? Pasal dia kata, ada dia roro yang uh, besar dan boleh bawa kepada peti kaya. Betul tak? Pasal peniaga tak tengok banyak mana awak ambil. Dalam fiqh dia panggil big istijrah. Uh, which is kalau dulu-dulu rata-rata atau berjuta ulama kata haram. Tapi hari ini mengikut semangka kami rata-rata ulama kata harus. Uh, hatta kalau tuan-tuan pernah baca buku tokoh atau ilmu amalak kita hari ni lah. Ha, uh, ialah Ustaz, uh, apa nama, Encik Ahmad Sufian daripada uh, UM tu lah Tak ha, kenal ya? ha, Mungkin tu tak kenal lah Tapi dia Dia pakai rujuk jakim juga dalam amalan ni ya. Cuma dia tak adalah famous Macam Dr. Azuddin ke apa lah Mata-mata bakar ke tak adalah famous Tapi dia pakai rujuk-pakai rujuk tu pakai rujuk. lah Dia pernah up tentang big istitrol ha, Terutama lah makan minum Ambil dulu Makan dulu baru ditentukan bayaran. Mesti dia kata-kata-kata dibenarkan. Hatta kalau kita lihat dalam fatwa mufti wilayah dulu Dato' Zul pun dia kata dia benarkan. Haruslah. Cuma sebaik-baiknya hak nombor satu. Itu sebaik-baiknya. Dan sekurang-kurangnya nombor dua. Tapi kalau buat nombor tiga pun selagi tidak bawa kepada petikaya, pergaduhan, perselisihan, and so on. Dan diterima baik dalam uruf. Maka dia kata, okey. Hmm. Oh, lega dah. Kita ada buat sama nombor tiga. Haa. Hmm. Ya. Dan semalam saya ada dapat satu video lah yang orang share lah. Ha, mana ustaz selebriti terkenal ni bukan selebriti lah. Ustaz popular sekali dia tadi tanya tentang hukum. Kalau kita beli lauk kedah, ha, ceduk apa hukum? Ha, dia kata kalau cedok-cedok lauk gitu, ha, dia kata haram lah. Ha, pasal dia kata kadang-kadang lauk sikit untung peniaga. Ha, bila lauk tu banyak pula untung pembeli. Ha. Tidak. Beci tak apa tepat lah. Ha, ceduk lah boleh. Apa pula tak boleh. janji. Ia jelas dan dipersetujui. Dan diterima baik dalam uruf. Maka okey je. Yang tak boleh ni ceduk ni kalau item tu unknown. Harga unknown. Ha, baru tak boleh tuan eh. Ha, macam 2-3 tahun lepas ada seorang artis selebriti buat jual beli ceduk-ceduk kan. Bayar RM50 dia akan ceduk dalam bekas. Dalam bekas tu ada macam-macam alat solekan lah. Ada lipstick, ada bedak, ada apa. Ha, jadi apa yang dia apa yang dapat, dapat. Itu tak boleh. Itu jenis ceduk yang haram. Pasal awak bayar, lepas tu baru nak dapatkan barangan dalam keadaan cedukkan begitu. Tak boleh. Itu dipanggil barangan yang tidak ditentukan dan tidak diketahui. Bayar dulu baru nak decide barang apa. Mana boleh. Ya, dia kena maklum. Barangan tu kena maklum. Ha? Ha, tak samalah. Which is, uh, tak tepat lah satu Ustaz tu ya.